kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejenak kita bermunajat kepada Allah, memohon agar dihidupkan dalam Islam dan dimatikan dalam Islam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan, amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Saudara sekalian, telah banyak dibicarakan sebab, sikap dan sebagainya mengenai murtad. Dan kita hadir malam ini untuk menambah keyakinan. Bukan hanya mempertahankan akidah, tetapi setiap kita punya tanggung jawab, wajib mempertahankan akidah ini. Ini bukan tugas forkat, bukan tugas ustadz-ustadz yang hari-hari bergerak siang dan malam. Tidak, ini tugas semua yang mengaku dirinya sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak payah main angka adik kakak sekalian. Tak payah main berapa puluh ribu, berapa ratus ribu. Kalau seorang pun murtad, maka kewajiban kita untuk bangkit membela agama ini. Kita diperlihatkan dalam sejarah bagaimana Abu Bakar As-Siddiq memerangi golongan murtad. Perang, saudara, bukan main-main. Bukan sekadar kita pergi berbincang, memujuk, tidak. Perangi riddah. Sahabat-sahabat terkejut. Ya Abu Bakar, Nabi tak pernah buat. Dengan siapa kau nak pergi perang? Abu Bakar kata, aku akan perangi mereka walaupun hanya sendiri, hanya seorang. Ini yang nak kita tanam, saudara. Musuh hari ini sudah berani mencabar kita terang-terangan. Dulu bukan tak ada murtad, ada murtad, tetapi sembunyi. Mereka takut dengan pihak berkuasa, mereka takut dengan polis, mereka takut dengan orang Islam. Tapi hari ini mereka cabar kita. Bagi saya, dia nak murtad, dah murtad, nak buat apa lagi? Memang tidak ada undang-undang di negara ini untuk menyelamatkan orang murtad, tak ada. Takdirlah, a'udzubillah, anak kita, keluarga kita murtad, tak payah buat laporan kepada polis, tak payah buat laporan kepada JAIS, tak payah, Jabatan Agama tak payah. Elok sewa gangster, upah gangster, pergi selamatkan. Kalau perlu mati, mati. Ini bekas pensyarah undang-undang. Cakap ni, betapa saya tak yakin dengan undang-undang yang ada. Memang tak ada. Pertama, kerana pemimpin yang diberikan amanah untuk jaga agama khianat. Tadi dalam slide, dalam persembahan sebentar tadi multimedia, ada sedikit persoalan fenomena ataupun isu kecil. Persoalan ini apabila kita terangkan, kita bawa hantar memorandum kepada Perdana Menteri, Daulah Badawi kata isu agama isu kecil, saudara. Dan kalau Perdana Menteri, orang yang punya kuasa, mengatakan isu agama, isu murtad, isu kecil,
Apakah boleh kita letakkan harapan untuk beliau membela agama? Boleh atau tidak, saudara? Tak boleh. Itu dulu sebelum kawin dengan jin. Lah ini dah kawin dengan jin. Dan anak pun tak tahulah pengurusi forkat jin ni Islam ke kafir ke? Orang kata jangan sebut ni masalah peribadi. Bukan soal peribadi, saudara. Dia pemimpin kita. Saya berhak mempersoalkan kerana besok kebanyakan keputusan penting, dasar-dasar penting negara yang akan dibuat oleh Daulah Badawi dipengaruhi oleh siapa? Bukan kabinet, bukan penasihat agama di JPM, tetapi oleh jin. Hamba tak main-main, saudara. Sebab itu apa kita heran? Dan mereka berani. Dan dia berani mengatakan begitu. Kerana apa? Kerana keluarganya sendiri, anaknya sendiri. Tadi disebut oleh Mufti Perak, ya, tentang apa ni, Sisters in Islam. Siapa tulang belakang Sisters in Islam di sini, di negara ini? Anak Daulah Badawi sendiri, Nori binti Abdullah. Itulah tulang belakang Sisters in Islam. Yang hari ini Sisters in Islam berani mencabar kita, berani menentang kita terang-terangan, saudara. Dan yang paling banyak membela murtad. Malah yang paling kuat mendukung IFC, Interfaith Commission, Suruhanjaya Antara Agama, sehingga menawarkan diri sebagai sekretariat IFC adalah Sisters in Islam. Apa dia IFC? Mungkin isu ini sudah dilupa. Maklumlah, orang Melayu mudah lupa. Interfaith Commission yang dilancarkan Februari tahun 2005 oleh Rais Yatim. Apa dia? Suatu badan yang akan menaungi semua agama. Bermakna IFC di atas, semua agama di bawah, termasuk Islam. Maka semua urusan permasalahan tentang agama, soal murtad ke dia, soal apapun yang tak boleh selesai, dirujuk kepada IFC. Adik kakak ingat ke IFC ni? Ada lagi yang tak dengar IFC, ya makcik, tak dengar lagi IFC ni. KFC dengar lah ustaz, IFC tak ada. Interfaith Commission, secara umum saya nak kata, nak tunjuk betapa jahatnya IFC, ya. Dia ada minta 14 tuntutan. Saya sebut melalui cuba faham. Saya sebab dah sering sangat berdebat dengan orang benda ni, hafal sampai sekarang dah Syekh. Tak lupa dah, melekat dalam kepala. Pertama dia minta agar setiap anak yang lahir dalam keluarga Islam di negara ini tidak secara otomatik menjadi orang Islam. Maknanya apa? Anak kita neutral, tak ada agama. Dan dia minta supaya mak bapak tidak boleh menentukan agama anak, sebab ini melanggar hak asasi manusia. Dan dia minta supaya anak-anak itu diberikan kebebasan untuk pilih agama setelah berumur 18 tahun. Jadi anak kita di umur berapa sayang? Umur berapa? 12 tahun. Lagi 6 tahun pilih agama. Contoh gitu, ya. Saya sebagai bapak menganggap ini isu yang paling besar, mencabar saya, saudara. Anak saya, tanggung jawab saya. Anak itu lahir sebagai amanah di atas bahu saya. Tiba-tiba dia kata mak bapak tidak berhak masuk campur agama anak. Saudara, ini baru satu nih saya sebut nih, memperlihatkan betapa jahatnya mereka. Yang kedua, mereka minta supaya urusan murtad ini diurus oleh mahkamah sivil, bukan mahkamah syariah. Yang ketiga, mereka minta supaya orang Islam yang nak kahwin dengan orang bukan Islam hendaklah dibenarkan keluar Islam. Dan orang bukan Islam yang nak kahwin dengan Islam hendaklah dibenarkan berkahwin tanpa masuk Islam. Paham tak ni? Orang-orang yang masuk Islam hendak diberikan kebebasan untuk